nih? Mana? Ini. Cuba tengok. Dia. Allah muasabat sebenarnya. Muat. Sudah. Mak, ini rare betul ni. Tak pernah aku jumpa kan. Ya, pasal kau muat. Tadi macam mana? Dia macam Boris yang boleh macam ada grossi sikit macam tak. Takkanlah benda pun. Jadi macam jadi. Doktor. Mana doktor ni? Siapa? Doktor House. Siapa? Tuan. Tak lama dah. Yang tu. Oh my god. Seorang pun tak tahu. Saya tahu dah tu. Saya tak jadi dulu belajar apa? Kulit tu. Tak. Kami tak kahwin ni, doktor. Ha? Dulu tak boleh pula. Saya pun tak kahwin lagi. Deliver the baby. Bismillah. Kami. Mak punya period ni. Kejap-kejap ada, kejap-kejap tak ada. Mak dah tua awak, pandai lagi. Mak tak tahu. Mak dah tua. Dia cek tengok muka saya. Takkan tak tahu kot. Kau kan macam lady ke? Cik pasal HO. HO pun mesti dah pernah baca ni. Tak, masa tu. Cik. Hei. Ah. Hantar kau penat-penat gini, takkan tak boleh? Apa? Ha? Kau senyap saya? Ha, penat aku hantar tahun-tahun, 6 tahun, habis duit beribu-ribu. Tak penting, habis tu? Apa yang kau belajar sama ni? Habis duit aku ke? Apa? Senyap saya? Thank you.
kejadian manusia daripada sekecil-kecil sperm tu jadi manusia besar-besar. Bagus, ada naik. Jadi sebenarnya kalau kita ingat Al-Quran ni, memang Allah sediakan Al-Quran ni memang satu kitab yang cukup lengkap. Semua ada. Dari kejadian alam sampai kejadian manusia, semua ada. Dan Anas, kau Anas? Ha. Ni, soalan ni. Anas tahu tak apa kaitan Al-Quran dengan kejadian manusia? Ada kaitan ke tak? Okay. Bezil saya dengan Al-Quran. Jadi sebenarnya untuk menjawab soalan Anas tadi, kita buka surah Al-Hajj ayat 5. Jadi dalam surah ni Allah ada cerita kan, detail macam mana manusia jadi daripada sperm, lepas tu jadi daging, darah, daging, jadi tulang, dan sekali jadi manusia yang lengkap macam kita sekarang ni. Korang ni semua jadi daripada sperm ni? Jangan lupa tu. Obam ada, obam dengan sperm. Ya, hantai tu Anas, kali jangan belajar lecture. Jadi kita kena pergi ke kelas tapakur ke, kelas ismah ke, kesi ke. Okay, baru aja jadi muntah macam aku. Okay, tanggap. Saya Muhammad Faisal Ghafuzi, pelajar tahun 4. Pentingan modul janitor sistem dalam untuk clinical year adalah bidang anatomi dengan patologi. Okay, untuk masalah yang biasa dihadapi oleh pelajar ni masa modul janitor sistem ni, masa zaman saya dulu lah, zaman terlepas lah, mungkin pelajar ni tak cukup masa. Sebab so, segi tips untuk mengutas ni, yang pertama sekali, yang pentingnya kefahaman apa yang kita belajar tu lah. Yang pertama sekali, sebab kita nak hadapi modul yang banyak dan susah, pertama soalan tu bersedia. So, persediaan yang pertama ialah kita kena bersedia untuk meninggalkan semua benda-benda lara. Kena tinggalkan semua dota kan. Sebelum-sebelum tinggal yang kaki bola kan, kau tengok bola. Kalau sebelum ni tengok bola full time, sekarang ni tengok sampai single half je. Bersedia untuk tinggalkan benda lah. Memang susah benda ni kan. Kalau sebelum ni Facebook sejam sehari, kena bersedia untuk kurangkan benda tu jadi sekejam sehari. Dan tu persediaan pertama. Dan persediaan kedua ialah perlu bersedia, sebab benda ni susah, bersedia untuk baca banyak kali. Jangan bosan. Kena bersedia, masa awal dah tak aku kena bersedia ni. Sedia apa? Sedia kena nak study banyak-banyak. Lepas habis kelas, bacalah laju. Lepas habis kelas kan, baca balik lecture tu, bacalah laju. Tak payah baca dalam-dalam. Kalau baca dalam-dalam macam ngantuk kan. Tu berhenti. Tapi, bacalah laju. Kalau tak bosan, dah habis lah. Baca setengah jam, habis lah lecture gini. Okay, lepas tu, esok lepas subuh, lepas baca maksud tu, bacalah laju. Sekurang-kurangnya, benda tu dah ada point dalam kepala kita. Esoknya, ataupun minggu depan ke lecturer sebut, dalam lecture, benda tu walaupun memang kita terabur kan, kita baca laju kan. Benda tu memang biasa, terabur. Tak ingat pun, tapi benda tu ada. Memang kita terabur dalam kepala. InsyaAllah, boleh. Sebab kita dah baca laju-laju. Ya, tu lah. Yang pertama sekali, kepada tahun 3, yang bakal memegang NGKT, yang SRSR yang baru naik, yang baru pegang Organisasi bash, pertama sekali kena dekatkan diri dengan Allah. Kalau rasa tak pernah bangun tahajud, bangun tahajud. Kalau setahun tu 3 kali je bangun tahajud kan, bangun kiam mulai, tu pun sebab persatuan, sebab usrah. 3 kali setahun, cuba tukar balik. Cuba setahun tu, cuma seminggu tu, cuma sekali bangun. Kita bangun, kalau dalam seminggu tu kita tidur awal, sebab stay up study. Habis sehari, cuba tidur awal. Tidur pukul 9, bangun awal, abang pukul 4 je. Study lah. Kiamulan, minta tolong Allah. Semakin tinggi jawatan kita, semakin dekat kita dengan Allah. InsyaAllah Allah akan tolong kita dalam pelajaran-pelajaran, dalam persatuan, dan tolong kita dalam perjalanan. Itu akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini, saya ingin memberi sedikit motivasi lah. Cuma kita ni belajar kepada Allah. Semua yang terbelajar tu boleh dikaitkan dengan Al-Quran lah. So, kita punya macam rasa
hasil study secara tak berbeza kan. Jadi macam saya bagi saya lah, ini share dengan kawan-kawan lah. Kita kena boleh buat jadual lah, buat jadual dan setahun ini kita ada target. Supaya setelah kita habis target-target tu, insyaAllah betulisan kita boleh habis lah untuk ulang kaji satu model yang kat tempat. InsyaAllah tu saya boleh saya, Allah. Untuk tips lain, kalau last minute ni kan, anak Aizah ni sebelum kita start belajar tu memang kena susun betul-betul. Contohnya, patologi yang agak memenangkan kan. So, mula susun dulu, female, male. Lepas tu female ada apa? Ovary, cervix, uterus. Lepas tu baru kita belajar step by step. Tu je kot. Cara study yang berkesan. Saya kalau ikutkan yang kata yang penting sekali, repetition. Repetition, kita baca setiap hari. Baca. Dan jangan jemur-jemur. Dan kita belajar medik kan. Kalau kita buat satu perkara kan, kita tak suka, bila-bila kita takkan macam faham. So yang penting, kita kena ada rasa minat. Bila kita ada minat, baru dah kita boleh berjaya. Belajar macam nak lagi efektif. Lepas kelas, first kena ada semangat kot. Lepas tu lepas kelas, balik lecture, balik rumah, study lah yang dah belajar hari tu punya. Lepas tu, lepas tu ingat mak bapak kat Malaysia, tu je kot. Assalamualaikum, hai. Tips belajar, first sekali mestilah ikhlas sebab Allah. Second, kena belajar dengan istiqamah. Yang third, lepas kita belajar, kita kena reward ourselves dengan ni. Eng, tips belajar? Tips belajar? Kalau belajar, kena semangat. Kena semangat. Belajar kena ada semangat macam jalan. Her lips. She's a rock and roll survivor with pendulum hips. She's got deep brown eyes that have seen it all.